Pertama, saya nak ucapkan tahniah kepada penganjur dan juga Persatuan Bola Sepak Terengganu dan Kerajaan Negeri yang memberi sokongan bersama dengan KBS dan FAM untuk dan sudah tentu dengan pemain-pemain sepak di Terengganu yang menjayakan karnival ini sempena perlawanan Persahabatan Malaysia pada pada malam ni dan juga pada 20 hari bulan. Jadi karnival ni akan dapat apa menaikkan semangat untuk penyokong Terengganu terus menyokong pasukan Harimau Malaya. Okey. Jadi itu macam mana pemilihan Terengganu tu sebagai tuan rumah untuk apa perlawanan persahabatan ni, sebab kita tengok program yang diadakan tu banyak tu kan, macam e-sports ada, running ada, tu perlawanan persahabatan ada. Jadi saya rasa ini dengan kerjasama daripada penganjur, Persatuan Bola Sepak Terengganu, TFC dan Kerajaan Negeri bersama FAM, saya rasa sokongan ini datang daripada semua pihak. Saya ucap tahniah kepada penyokong ataupun rakyat di Terengganu yang sesama menjayakan dengan FAM untuk memeriahkan lagi karnival ni sepanjang tempoh sehingga 20 hari bulan. Perlawanan kita pada 20 hari bulan. Jadi saya harap semua penyokong ataupun peminat-peminat Terengganu mengambil kesempatan untuk hadir di dalam karnival Harimau Malaya daripada bermula pada hari ini dan juga di samping menyokong Malaysia, negara kita. Okey. So, untuk seterusnya mungkin negeri yang akan menganjurkan tuan-tuan. Oh, itu kita akan maklum kemudian. Kita akan maklumkan negeri lain itu kemudian. Terima kasih. Datuk, macam mana Datuk melihat perlawanan amal ni? Majoriti pemain sangat akrab dengan Datuk? Pemain-pemain ni ada sebahagian yang pernah juga bersama dengan saya. Bersama dengan saya dahulu. Dan saya rasa banyak pemain-pemain kebangsaan ni pun banyak lahir daripada Terengganu juga. Jadi saya ucapkan tahniah mereka sudi untuk hadir untuk perlawanan amal untuk pemain kita, untuk Harun Jusuf yang bekas pemain kita yang sekarang ni telah berusia lah, yang insya-Allah besok saya akan pergi mengunjungi beliau.